Okey, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam bahagia. Okey, jam di tanah saya telah pun menunjukkan pukul 6.15 minit petang di mana saya hari ini berada berlatar belakangkan di persekitaran luar rumah saya. Okey, hari ini saya ingin berkongsikan sesuatu pada anda iaitu tentang kesihatan. Sudah semestinya kalau Kina Mahmat selain daripada entertainment, beliau akan berkongsikan ataupun memberi informasi-informasi terkini tentang kesihatan, insyaAllah ya. Okey, baiklah, untuk pengetahuan anda, hari ini tadi saya baru saja melakukan pengepusan ke customer baru, iaitu customer di Kubang Krian, Kota Baru, Kelantan, di mana beliau baru first time menjadi customer saya, ingin menggunakan, ingin mengamalkan kapsul biji apricot Keluar Andy Life, di mana beliau mengalami penyakit sakit kaki, sakit tumit apabila memijak, tidak kira di ketika waktu bangun pagi ataupun ketika duduk, dan bila bangun saja tumit kaki beliau menjadi sakit apabila nak memijak ya. Okey, dan untuk pengetahuan anda, beliau adalah seorang wanita berusia 60-an dan insya-Allah raya haji tahun ini beliau akan menunaikan fardu haji ke Mekah ya, insya-Allah. Kita doakan semoga beliau sihat, beliau bersama dengan suami tercinta sampai ke tanah suci ya untuk menunaikan fardu haji ya. Okey, untuk pengetahuan anda, beliau menghubungi saya semalam ya, yang menginginkan kapsul biji apricot keluaran Anylife yang berada di tangan saya ni. Ini dianya. Okey, beliau ingin mencuba satu botol saja dulu, iaitu satu botol kapsul biji apricot keluaran Anylife yang beliau inginkan daripada saya setelah ini satu cerita sikit. Setelah beliau menyaksikan video saya yang saya rakamkan tahun lepas di Bangkok, Thailand. Masa itu saya buat di hospital ya, di Bangkok, Thailand, di hospital saya merakamkan video tentang kapsul biji apricot, dan beliau tertarik dengan video yang beliau lihat di YouTube kerana beliau sedang search ataupun sedang mencari apakah ubat yang sesuai untuk beliau makan, untuk beliau amalkan untuk penyakit beliau. Penyakit apa tadi? Iaitu penyakit sakit kaki dan tumit apabila memijak ke lantai. Dan beliau mengalami masalah ni sudah hampir 3 bulan dan beliau amat-amat khuatiri penyakit ini akan berlarutan kerana beliau ingin ingin menunaikan fardu haji ya, selepas bulan puasa nanti. Jadi beliau ingin mengambil langkah-langkah untuk penyembuhan, untuk menyenangkan, untuk menyenangkan beliau untuk mengerjakan fardu haji. Jadi sekarang ni pun beliau sudah hampir 3 bulan mengalami kesakitan ini, dan beliau akan cuba menggunakan kapsul biji apricot ini setelah melihat video saya yang saya rakamkan di Bangkok, Thailand tahun lepas. Dan insya-Allah esok satu botol kapsul biji apricot ini akan sampai ke tangan beliau, insya-Allah ya. Sebab apa? Sebab saya buat pengepusan tadi selepas solat fardu zuhur tadi ya. Dan jadi saya ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada customer baru saya, iaitu Kak Ani, iaitu daripada Kelantan, dan juga insya-Allah saya doakan semoga Kak Ani dapat penyembuhan, dapat menyelesaikan masalah dia dalam beliau menangani penyakit yang beliau alami ya. Jadi kita doakan juga semoga dengan izin Allah, dengan kehendak Allah juga ya, kapsul biji apricot keluaran Andy Life ini akan menjadi asbab penyembuhan penyakit yang beliau alami, insya-Allah ya. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Kak Ani kerana sudi berlanggan dengan Kina Mahmat untuk pertama kalinya ataupun first time setelah beliau menyaksikan rakaman video saya tahun lepas ya, insya-Allah ya. Jadi kepada Kak Ani, sekali lagi Kina Mahmat sarankan kepada Kak Ani untuk mengamalkan 3 kapsul biji apricot ni, iaitu 3 biji pagi dan juga 3 biji malam ya. Jadi 3 biji pagi up to you, sama ada before or after sarapan, it's up to you, terpulang pada kesenangan waktu Kak Ani. Tetapi 3 biji kapsul biji apricot ini di waktu pagi dan juga 3 biji apricot ini diambil sebelum tidur di waktu malam ya. Jadi insya-Allah amalkan pengambilan ini secara konsisten, secara berterusan, dan insya-Allah dalam masa yang terdekat insya-Allah saya boleh bagi waktu, atau it's not guarantee, tapi saya akan bagi waktunya insya-Allah sebelum seminggu, insya-Allah Kak Ani akan nampak perubahan before and after Kak Ani mengamalkan kapsul biji apricot sudah semestinya keluaran Anylife ya. Okey, jadi pada anda yang berada di luar sana, sekiranya ingin mengamalkan kapsul biji apricot keluaran Anylife, boleh hubungi Kina Mahmat dengan menaik 012-643-1970 ataupun anda boleh melayari laman website Anylife
Life, iaitu www.andylife.com.my. InsyaAllah anda akan dapatkan segala informasi-informasi, dan anda juga boleh melayari testimoni-testimoni, iaitu pesakit-pesakit ataupun customer-customer yang mengamalkan kapsul biji apricot Korea Andy Life. Bukan sekadar untuk sakit kaki ataupun sakit tumit saja, tetapi kapsul biji apricot Andy Life ini yang diperkaya dengan vitamin B17, banyak sangat khasiat, banyak sangat keistimewaan. Jadi apa lagi, anda cuba layari www.andylife.com.my untuk anda mendapatkan informasi yang terkini, dan untuk general knowledge anda, untuk pengetahuan am anda tentang perubatan ataupun tentang kapsul biji apricot, saya semestinya keluar Andy Life ya. Okey, itu saja untuk perkongsian kita hari ini. Jadi saya ucapkan selamat petang dan semoga anda semua sehat daripada segala penyakit, dan bahawasanya penyakit itu datang daripada anda sendiri yang mengamalkan pemakanan, mengamalkan minuman yang tidak sehat ya. Jadi renung-renungkan ya, insyaAllah ya. Okey, kita jumpa lagi. Kinah Muhammad. Bye-bye.